Assalamualaikum semua, salam sejahtera. Saya Mus. Hari ini nak buat satu pengumuman, iaitu satu keputusan yang saya dah ambil sebenarnya sebelum ni lagi. Tapi hari ini secara rasmi lah saya nak beritahu kepada semua bahawa saya telah pun mengambil keputusan keluar daripada kumpulan Mei dan saya tidak lagi bersama dengan kumpulan Mei atas sebab-sebab yang tertentu. Terlalu panjang aku nak cerita. Tapi nak bagi tahu saya dah keluar daripada kumpulan Mei. So mungkin selepas ini saya akan terus nyanyi, tapi tidak akan memakai nama Mus Mei. Mungkin Mei Mus saja ataupun ada yang lain-lain, itu nanti saya tengoklah perkembangannya macam mana. Seterusnya kalau ada apa-apa terbaru tentang saya dan karier saya, saya akan follow up balik lah. So ini secara rasmi saya nak beritahu saya sudah tidak bersama dengan Kumpulan Mei.